Kami mulakan dengan Sarawak. Antara fokusnya, Bandaraya Kuching bakal diangkat menjadi Bandaraya Kreatif UNESCO. Untuk laporan penuh, langsung bersama Vanessa Mering di sana. Silakan. Terima kasih Muhammad Shah. Salam hormat dan salam sejahtera. Bandaraya Kuching bakal diangkat menjadi Bandaraya Kreatif Pertubuhan Pendidikan, Sains dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Motek Dato' Sri Nancy Shukri berkata, elemen khusus untuk menjadi Bandaraya Kreatif ini akan diputuskan dalam mesyuarat bersama agensi berkaitan dan kerajaan negeri. Menurut beliau, mesyuarat akan dipengerusikan bersama oleh beliau dan Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Dua elemen utama akan dibincangkan dalam mesyuarat berkenaan dengan salah satu akan dipilih bagi mengetengahkan Bandaraya Kuching dalam Bandaraya Kreatif UNESCO. Contohnya ada dua. Satu ialah dari segi arts and folklore. Satu. Yang kedua ialah dari segi gastronomi. Dia ada dua elemen. Jadi salah satunya akan kita pilih dan putuskan tengah hari inilah. Menteri itu ditemui selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Petrajaya Kuching. Kunjungan bagi memaklumkan Ketua Menteri tentang cadangan MOTEC untuk mengangkat Bandaraya Kuching sebagai sebuah bandaraya kreatif di bawah UNESCO. Semasa kunjungan tersebut, MOTEC turut mengemaskini Ketua Menteri berkenaan prestasi projek pembangunan pelancongan kementerian tersebut bagi membantu sektor pelancongan Sarawak. Di saat ramai ahli keluarga tidak dapat meraikan Hari Raya Aidilfitri bersama kerana tidak dibenarkan merentas daerah, ditambah lagi dengan kesukaran hidup yang dialami, Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak tampil hadir memberikan sedikit sinar kegembiraan kepada insan-insan ini. Disarikai program outreach Sejambak Kasih oleh jabatan itu, disempurnakan oleh Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Lin Talif Saleh. Beberapa orang yang menerima sumbangan berupa wang tunai dan kuih muih dan biskut itu turut meluahkan perasaan terharu mereka selepas menerima bantuan itu. Syukur, alhamdulillah. YB membantu kami orang. Terima kasih banyak-banyak. Dengan YB, semua kamu siapa yang menderma dengan kami orang, terima kasih. Sebab menyumbangkan sedikit sumbangan hari raya kepada kami sekeluarga dapat meringankan sedikit beban kami sekeluarga lah. Terima kasih banyak-banyak. Selain sumbangan kepada masyarakat Islam, turut menerima sumbangan adalah daripada komuniti Iban yang juga bakal menyambut perayaan gawai mereka awal Jun kelak. Sangat-sangat berterima kasih dan bersyukur. Walaupun tak nyambut raya, nak raya pun orang raya dapat, gawai pun dapat. Terima kasih kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat. Keseluruhannya, lebih 1,800 orang penerima akan menerima sumbangan itu di bahagian Sarike. Fokus utama tanggungjawab Sosial Korporat CSR Syarikat Kelahiran Bintulu adalah untuk membantu daripada aspek pendidikan dan kemasyarakatan. Justru serba dinamik Sendirian Berhad yang berpengkalan di Tanjung Kidurung membantu hampir 400 pelajar sebuah sekolah menengah di Sebauh yang menjalani kuarantin di asrama sejak 25 April lalu. Timbalan Presidennya, Sofri Sela menjelaskan pihaknya tampil menghulurkan bantuan selepas mengetahui pelajar sekolah tersebut menjalani kuarantin di asrama. Part of kita punya corporate social responsibility is untuk membantu terutama sekali pendidikan. Nombor duanya is masyarakat sekitar Bintulu lah. Beliau berkata demikian selepas simbolik penyerahan sumbangan kepada wakil asrama sekolah terbabit di Tanjung Kidurung Bintulu. Pelbagai keperluan makanan selain alat sanitasi dan pengimbas suhu telah diserahkan ke sekolah terbabit. Mewakili pihak asrama, Muhammad Idris Philip Abdullah menzahirkan penghargaan atas sumbangan yang telah diberikan. Bungkusan makanan telah diagihkan kepada pelajar asrama termasuk yang menjalani kuarantin wajib di Pusat Kuarantin Rawatan COVID-19 dan hotel di Bintulu. Sementara itu, bantuan serupa juga telah diagihkan ke Hospital Bintulu bagi kegunaan pesakit dan petugas.
Sarawak telah melancarkan Perkhidmatan Cawangan Bank Bergerak CBB, Bank Simpanan Nasional BSN yang menyediakan perkhidmatan perbankan untuk pelanggan di kawasan pedalaman di negeri ini. Ketua Eksekutif BSN J. Khairil menerusi kenyataan media memberitahu perkhidmatan operasi kaunter melalui CBB BSN ini sekaligus memudahkan urusan perbankan penduduk di pedalaman terutama daerah Sungai Asap dan Sebau. Menerusi kenyataan media, J. Khairil berkata tumpuan dibuat di daerah Sungai Asap dan Sebau. Berikutan jumlah penduduk di kawasan itu lebih 36,000 orang. Jelasnya, CBB BSN ini merupakan sebuah kenderaan lori berkapasiti 3 tan yang telah diubah suai bagi menempatkan satu unit ATM dan dua kaunter pelanggan yang menggunapakai terminal tempat jual ejen bank. J menambah perkhidmatan yang disediakan adalah pembukaan akaun dengan kad ATM, deposit tunai, pengeluaran tunai, pemindahan wang, pembelian BSN sijil simpanan premium, tambah nilai, pembayaran tanpa tunai dan pembayaran bil. Sekian berita dari Sarawak. Kita kembali bersama Muhammad Shah di Angkasa Puri. Silakan.